ketiga yang akan keluar. Jadi bakal-bakal doktor, bakal apa lagi, bakal pengantin lah ni. Orang yang nak bagi saya free minyak ni. Bagi free minyak kan? Nana bawa. Jangan je dah okey tak? Belum tu. Belum apa? Belum check lagi. Okey. Tahniah semua. Tengok keputusan, tak kisahlah apa-apa pun keputusan sekalipun, belajar betul-betul, teruskan belajar. Tahu lupa. Ha, jangan tidur. Mana Nia? Nia. Oh, tengok. Cikgu Suzy bagi lah comel. Siap ada mahkota di atas tu. Mahkota tengok. Mahkota lah itu. Tahu. Mahkota. Jangan dia. Awak tanya. Awak. Tanya Hani. Pesanan untuk adik-adik asrama. Kuat sikit cakap. Belajar daripada awal nanti menyesal. Ah, cik, belum besar. Ha, ni pesanan. Kita kena sentiasa fokus dalam kelas supaya... Tak dengar koi, okay. Siti nak koi. Kenapa? Koi makin temam lah. Alah koi. Jom ambil gambar koi. Koi nak masuk ni, dia nak bisnes. Lepas ni koi dah. Payah bagi tahu semua. Tak, bukan beritahu. Kita cakap koi lepas ni, lepas koi dah masuk bisnes, dah kaya, saya boleh lapau koi. Tak okay, sabar. Batik. Tak kita sabar. Batik, saya tak sabar nak pau koi. Ya Allah. Ha ni, nak pergi mana ni masa kecil? Lagi dating. Sepak kan. Jadi. Sepak apa, Miss? Ucapan semoga cemerlang walau apapun keputusan yang datang. Semoga dapat meneruskan pelajaran dan jangan lupa subscribe. Walaupun dah habis ni, hari tu saya punya IG kena ban sekejap. Dah. Cintailah Suhada. Safe Gaza, safe Gaza. Oh, terima kasih Alhamdulillah. Tengok, saya mati pun tak nak tunjuk macam tu. Alamak, dia les lah. Terima kasih semua. Bye. Kita jumpa lagi. Jaga diri, jaga tahun depan. Tahun depan, eh. Mana laksa? Tak.